Perdana Menteri juga menegaskan kekayaan negara perlu diakih secara adil dan saksama kepada semua kaum. Ia bagi mengelakkan wujud jurang kemiskinan yang besar di dalam sesebuah negara yang boleh menjadi punca kepada rusuhan dan juga kekacauan. Tun Dr. Mahathir berkata itulah sebabnya kerajaan menumpukan usaha untuk membasmi kemiskinan terutamanya dalam kalangan bumiputera yang ramai hidup dalam kemiskinan di luar bandar berbanding mereka yang tinggal di bandar dengan kemudahan serba mencukupi. Ini harus kita ingat dan menjadi tugas kita untuk menentukan negara kita mengagihkan kekayaan secara sama rata. Jika tidak sepenuhnya, sekurang-kurangnya satu tahap yang boleh diterima oleh semua masyarakat di negara kita. Tak ada gunanya kita cuma anggap hak kita terhad, hak kita yang sama terhad kepada mengundi sahaja ataupun memilih kerajaan sahaja. Kalau kita tidak dapat menyamakan kedudukan, keselesaan, kehidupan yang tenang dan makmur di kalangan semua kaum di Malaysia, maka kita tidak boleh anggap kita sudah berjaya dalam usaha kita membangunkan negara kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.